buat apalah rumah kecil tapi dekor sampai macam ni, nak berhabis banyak-banyak daripada beli apa, daripada habis dekat dekorasi, baik beli rumah yang bersaiz besar. Ha, dia saya dapat komen macam tu. Jawapan saya, tak apalah, doakan saya murah rezeki. Siapa yang tak nak jual rumah besar, semua orang nak. Ha, tapi kita ukur baju badan sendirilah. Saya rasa saya tak setuju dengan pendapat tu. Ha, sebabnya rumah saya pun menggunakan barang-barang yang agak murah jugalah kan, yang mampulah dimiliki oleh rakyat marhin. Saya ada juga membeli dekorasi daripada thrifted shop tau. Lepas tu saya macam contoh saya beli pasu berharga RM5 dan saya DIY. Jadi pasu tu lebih rustic mengikut apa yang saya nak lah. Walaupun barang tu murah ataupun adalah collection daripada second item, tapi kalau kita pandai mendekorasi, pandai mengaplikasikan, barang tu boleh menjadi satu nilai yang kita rasa kita boleh hargailah untuk kita letak dalam rumah kita.